Ayo menjelajah bersama kami dalam Jelajah Janji di Tepat. Sebuah penjelajahan yang penuh dengan aktiviti menarik untuk semua. Kenali produk-produk satu Malaysia. Pastikan temu janji anda bersama kami dan berhibur serta beriadah dalam pelbagai permainan dan sukan rakyat di Kolim High Tech Park, Kedah Darul Aman pada 8 Jun ini. Jelajah Janji di Tepati. Kemeriahan bersama dialami.